Hai, bukan saya masak hari ini. It's not my cooking. Okay, just wait. We have some special guest today that's coming from all the way from Penang. He's going to show me one good menu. Okay, just wait. Let me call Chef Fizzy. Okay, hi Chef. Ya, Chef. How are you today, Chef? Bagus, okay. Bagus. Hari ini kita ada Chef Fizi yang nak masak. Hari ini apa dia punya? Hari ini saya nak buat resepi saya sendiri, iaitu ayam masak merah dengan petai. Lama ni kita dengar sambal petai je. Hari ini ayam masak merah dengan petai. Itu yang kita nak masak hari ini. Ayam masak merah petai. Tadi dia pun kita pun nak buat ni apa, kita nak beli apa, tempoyak eh. Tapi tak dapat. Tak apalah. Kita macam mana pun kita tengok macam mana Chef PZ punya resepi ayam masak merah petai. Ini macam mana? Ataupun bahasa Inggeris kita panggil bitter bean. Dalam bahasa Inggeris kita panggil bitter bean. Kan betul? Betul, betul. Memang saya suka sambal petai, udang petai, saya memang suka. Tapi first time saya nak tengok ayam masak petai. Ayam masak merah petai. Yes. So nama Whitler kerong ke, nama Tamlong lah. Ingat kuda in the recipe ni ingat follow pun lah. Simple ana recipe. Nama chef Fizi bande in the Malay cooking lah bande seren expert eh. So nak bande pareng eh. Boleh kita start dulu? Boleh, boleh, boleh. Kita akan mulakan kita dengan bahan-bahan dia dululah. Okey, kita ada di sini. Hari ini saya nak relax aja, Chef. Saya akan buat semua. Kita ada di sini sos tomato. Sos tiram. Sos tomato puri. Tomato puri ini rempah jintan manis campur dengan jintan putih dia ya. Sudah saya campur. Dah campur sekali dan serbuk cili. Lepas tu kita ada kita punya petai dengan ayam kita lah. Itu bahan-bahan kita pada hari ini untuk buat ayam masak merah petai. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, mula-mula kita kena panaskan minyak untuk. Okey, Chef. Minyak pun dah panas. Kita boleh start goreng ayam kita. Okay. Saya goreng dulu. Okey. Goreng ayam kita. So kita goreng kosong ah. Ya, kita goreng dengan garam saja. Kita tak payah nak masukkan kunyit ke rempah ke, tak payah. Tapi ada dah. Kita dulu kat hotel kan ada pakai kunyit ke apa tak? Itu adalah untuk masakan yang lain lah. Resepi saya ni saya tak pakai. Tak pakai lah. Chef yang resepi. Okey. Chef yang resepi. Resepi Chef Fizi tak pakai kunyit, tak pakai apa rempah. Pasal saya ingat dia nak full itu marination biasa supaya masak ayam masak merah tu rasa lagi sedap. Ini dia punya resepi lah kan. So ayam dalam masa yang sama tadi kita goreng ayam je. Kita putih barang dia lah. Putih barang dia. Bawang. Okey. Putih. Bawang putih saya ada satu bahan yang saya ni. Kan kita pakai kat hotel tapi tak boleh pakai kat hotel lama kan. So, you nak kulit ke tak nak? Tak nak kulit? Tak nak kulit. Okay. Tumbuk sikit lah. Bagi ada keluarkan untuk kulit. Bawang kita kena pakai banyak lah, Jack. Tak payah juga. Hanya 2-3 biji saja. Okey. Ini kita punya resipi very simple. Ayam pun tengok tak marinate je. Mesti chef. Mesti sedap ni. Dengan petai pula tu. Dan kita tengok-tengok sambil-sambil tu kita tengok ayam kita lah. Takut hangit. So, chef, saya rasa ayam ni pun dah okey. Ayam pun dah okey ya. Okey. Kalau chef dah cakap okey, takkan saya nak lawan kot. So ini memang special pula daripada Penang ke, chef? Sekarang apa langkah lagi? Kita dah panaskan kita punya kuali, kita masukkan sedikit minyak. Okey? Okey. Jangan terlampau banyak. Saya kita dah goreng tadi kan. Dah. Okey. Whitler kerongala. Ninglah onde எண்ணெய் வந்து ரொம்ப பாய்க்காதீங்க இந்த சட்டில ஏனா முதல்ல வந்து நம்ம ஃப்ரை பண்ணிட்டோம் சோ அதனால நம்ம இப்ப இந்த சமையல் செய்யற நேரத்துல எண்ணெய் வந்து ரொம்ப ரொம்ப பாய்க்க வேண்டாம் சரியா ஓகே சே kita akan tumis barang yang kita potong tadi lah
seperti bawang, bawang putih dan serai ni. Okey, kita tumis ya. Okey. Bagus. Oh, sampai dia naik dia punya bau aroma dia. Kalau dekat rumah dia nak pakai bawang putih ke macam mana, Cik? Boleh, boleh, boleh. Boleh juga bawang lemon. Bawang Holland. I mean Holland onion lah. Boleh pakai lah. Okay, okay. Boleh ah. Okay. Tapi I lebih suka pakai bawang Bombay Bombay onion lah. Bombay onion kan ini another word is called Bombay onion. Ini dah okey kita punya ni. Kita akan masukkan kita punya bahan-bahan okay. Rempah-rempah. Ini bawang ni saya macam ni. Saya ini alat-alat yang canggih yang kita nak guna ni. Macam ni ini saya nak bawa lah kan. Sajalah tunjuk. Sekarang macam-macam alat canggih dah canggih, ada kan? Senang tuan-tuan dan puan-puan juga nak masak kat rumah. So kita masukkan tomato. Tomato sauce kita. Tomato sauce kita dengan sauce tiram. Sauce tiram. Okay. Kita gaul bagi sebati dulu. Okay. Sambil-sambil kita gaul, kita masukkan tomato puri kita ya. Tomato puri. Okay. Tomato puree ya. Kita mengutamakan kemasaman tomato tu dalam masakan saya ni. Okey. So awena sorana mali cooking la vandu inda ayam masa mera la vandu tomato puree vandu actually vandu tomato sauce ode vandu kasappu konjam kuda I mean India panggil pahit lah. Yeah. Pahit sikit kan? Masam pahit. Masam pahit. Masam na Tamil telak but sour solo. So api kita kena main kontrol api. Kontrol lah. Okey. So puree tomato sos tiram dengan sos tomato sudah masuk. Ya, kita biar dia sekejap di atas pan kita ni. Okey. Cantik. Dia sekejap masak-masak. So kita kuah kita pun dah mendidih. Nampaknya sedap. So next kita akan masukkan petai kita. Masuk petai. Ada teknik setengah-setengah orang masak dia akan last baru petai, tapi saya nak masuk petai sebab kita nak rasa bau petai tu masuk sekali. Okey. Masuk petai. Right. Masak petai dulu. Masak dengan petai. Baru kita boleh kelaskan nama dia. Lagi sikit lah, Cik. Saya lagi sikit lah. Terbaik. Lagi sikit lah. Taruh semua je. Okay. Dah ready dengan petai. Kita akan masuk ayam kita je. Okey, masuk ayam. Okey, ayam yang tadi masak, separuh masak tu. Yes. Sekali dengan jus dia ya, kita masuk. Okey. Alright. So yang kalau kita pakai ayam tu, kita dengan apa tulang-tulang apa semua. Lagi sedap kalau kita pakai dengan tulang-tulang. Kita nak dia punya jus dia. Jus. Yes. Rasa ayam dia. Ini nak cukup rasa tu, kita nak tambah ke apa ke nanti ya, kita akan masuk perasa lah. Garam, gula, chicken stock. Okey. Kalau pedas sangat kita boleh tambahkan gula bagi manis sikit. Tapi saya nampak chefnya hari ni kita chef tak pakai gula. Mungkin itu salah satu bagi tak mau manis sangat lah. Okey. Tapi kalau kat rumah tu kalau rasa nak pakai gula ikut chef Fizi punya resepi tak pakai gula. Kalau siapa-siapa di rumah nak pakai gula silakan, tak salah. Betul ya, Cik? Betul. Ha? Ni tomato nak masuk ke apa ke kita nak kita boleh add on satu biji tomato dalam ke kan? Sebab apa minat? Minat tomato ni. Boleh banyak pun tak apa. Ini kalau kena dengan macam ni tempat-tempat macam ni relax. Sedap. Memang best. Cuaca pun elok ya hari ni. Cuaca elok. Makan ayam masak merah pun sedap. Tempat macam ni kat kampung. Very nice place. Okay, kita boleh padamkan api ya. Okey. Alright. Sudah. Okey. Masukkan tinggal dulu. Tengok. Ini kalau kat hotel kita jual taulah je kan berapa ya, kan ha? Hotel. Ya, kita tak mau cakaplah. Cakap kita jual mahal pula. Betul. Tapi siapa-siapa nak buat dekat rumah apa semua boleh lah dapatlah resipi daripada chef daripada hotel kan.
Bukan senang kan. Nak panggil dia pun satu minggu, dua minggu telefon, cek boleh datang, boleh datang. Tak mau datang, sibuk kan. Biasalah hujung tahun. Busy kan? Yeah. Busy. Okey. Kita hiaskan sikit ya. Okey, okey. Hiaskan dengan daun bawang sikit. Okey. Okay. Biasa ni terpulang pada tuan-tuan dan puan-puan lah. Macam saya, saya lebih sukakan daun bawang. Okey, okey. Sikit. Daun bawang sikit. So, dengan apa-apa lagi kalau makan ni dengan apa dal ke apa ke, dia juga boleh makan dengan roti canai. Roti canai? Yes. Oh, okey okey okey. Okey, tada, okay. Kita dah siap. Kita dah siap. So, orang kata apa? Ayam masak merah. Ayam masak merah petai. Hari ini ditunjuk oleh Chef Fizi. Widla Rugonglah. Ayam masak merah petai nama chef Fizi dan beliau ini ke onde sendiri kami juga dek to everybody is called red chicken with bitter beans bitter beans. So try this at home Widla try pernah enggak cuba di rumah mesti sedap lah mesti sedap pasti sedap okay ada awak lor dek mesti sedap pasti sedap yes must be nice Ya, super. Super.